Hi, hello, give you a happy Holi. By Nyang Kuna Abu Muna, Holi Punazi, who said, I'm going to get a bit of a cost of a legacy that I'm by Uncle Muna Kerin. Then don't phone me over, and I don't have a number. Abu Muna, no, because it's not like a crap, happy Holi Gallade. But Uncle Punazi, that's not enough. Nalai abu angka hagra fufla nane punan nai hagra fufla pun dia kaya on kiri jalan nane angku punu tak ada pun hagra fufla lai dari yuko tai kini way nih angku nui way di mana nane ngah alas nane es pasi mula fufla lai dari gaya nai ni aku nai ni angoli pun saya kisar kau serap fufla fusi jas biar pun nane biar kau suka sih nih. Ayah mengklik sebanyak selesai. Mengelai bangka. Engkau siapa nak jadi mana yang bangka? Bukan lagi darah naik serba. Pun kerap ramai rumah ini. Pun lagi lagi kerap ramai. Lagi ke? Allah kau dekat nak bun sesa. Kalima. Kau silalah dan aku pun silalah. Bila? Bila? Masih papi ayu. Salah betul lemba. Papi berang pun dia. Nai dah jadi nenek. Ya ini pun tak aku ini papi ya. Bos tak aku siapa lah sih yang ini. Ipa susah sebenar. Beri pun nak ke papi ya. Aku lagi rum. Kan aku nak kan aku ni. Holi gili kang bayang ke orang pada obos tak gay pun pom sebenar dengan bayang video kan lana mendiar lah sini. Holi gili ni ang tom mudah pergi kalau nak kata nang bayang ke lana mendiar video kan bay. Dah dugi kang mai dugi kang anda pulau dah hidup di sini mana. Abang video kau bikin yang pesan selesai. Bye bye happy holi ni siap bayang nadi ni ni bay. Dan pun si video kau belum bikin ni. School, your dong, audit your room 9, 10. Okay, dong, 7, 8, 6. Okay. Hey, your dong, your dong 3, 4, 5. Okay, your dong college 11, 12. Your counter. Where is it? Okay, so take a look at the guys. Yang ang datang ni salah bah ke di sini deh. Pulau deh kira ni. Pulau deh kang bay, mana kang sih? Nih, nara pulau jenah dia ni tu. Kuzau budong bau, baik kuzau budi kang bayar. Kita bisanya.